Gelagat dua orang adik-beradik ini berjaya mencuit hati netizen. Di dalam video tersebut, sewaktu si adik begitu leka menari tarian TikTok, tiba-tiba datang si abang menghampiri adiknya. Namun siapa sangka tindakan si abang berjaya mendapat pujian daripada kebanyakan warganet yang menonton. Rata-rata orang ramai memuji sikap si abang. Bagusnya, kecil-kecil lagi dah pandai guide adik tu supaya tak buat benda yang tak berapa elok. Berikut antara respon daripada warganet.